malam dan jumpa lagi bersama saya di Malaya Bintis channel YouTube. Seperti biasa, saya akan bawakan beberapa perkongsian berkaitan dengan banknot barangan antik dan barangan vintage yang berada di sekitar kita. Baik, hari ini saya bawakan siri mata wang banknot Malaysia dalam siri yang terbaru, iaitu siri yang ke-14. Kalau tuan-tuan nak simpan, bolehlah kita cari dalam koleksi yang cari-cari yang nombor yang menarik dan sebagainya, kita boleh jadikan koleksi kerana kalau tuan-tuan dan puan-puan lihat ini dalam bentuk UNC yang amat baru, tidak ada kesan lipat dan sebagainya. Dan kalau kita nak simpan, carilah yang ada beberapa nombor fancy ataupun beberapa ciri yang menarik. Baik, hari ini saya cuba kongsikan satu ciri, iaitu nombor siri berturutan ataupun running number ini. Baik, yang ini edisi yang terbaru yang dikeluarkan pada tahun 2019. Tidak ada langsung kesan lipatan dan tidak ada sebarang kelusuhan. Kalau tuan-tuan nak simpan, bolehlah cari yang begitu elok, yang mempunyai ciri-ciri tertentu sebagaimana yang saya katakan tadi. Yang ini mempunyai sedikit ciri yang menarik, iaitu ciri nombor yang berturutan. Kalau saudara-saudari boleh lihat dalam banknot ini, nombor sirinya adalah QA6028619 dan yang satu lagi ialah QA juga 6028620. Ada nombor siri berturutan yang dalam keadaan UNC ini. Bolehlah kalau kita nak simpan untuk koleksi pribadi, kita cari yang ada 3 keping, 4 keping ataupun 5 keping yang ini nombor siri yang berturutan sebagaimana yang diminati oleh ramai kolektor dan juga peminat-peminat numismatik ini. Sekian saja perkongsian yang ringkas dari saya malam ini. Semoga berjumpa lagi bersama di Malaya Bintis channel YouTube. Selamat malam dan terima kasih.